Bangunan Kemayan City yang terletak di kilometer 13 Jalan Sekudai, Johor Bahru merupakan salah satu daripada puluhan projek terbengkalai di negeri Johor. Bangunan ini mula dirancang pembinaannya pada tahun 1996 tetapi terbengkalai akibat krisis kewangan yang melanda negara pada tahun 1997. Kini, bukan sahaja keadaan bangunan ini menyakitkan mata si pemandang, malah sudah menjadi tempat membiakkan nyamuk Aedes. Semasa tinjauan kami, kami dapati air yang memenuhi ruangan bawah tanah yang setinggi 3 tingkat menjadi sarang pembiakkan nyamuk Aedes. Ruangan dalam yang gelap dan menyeramkan dengan kaca-kaca dan batu marmar pecah di lantai pernah suatu ketika dahulu menjadi sarang penagih dada. Kini penduduk sekitar terpaksa memerangi pembiakan nyamuk Aedes dan demam denggi yang berleluasa di kawasan perumahan di sini. Mengikut maklum balas penduduk sini, kawasan ini telah dilabelkan sebagai kawasan denggi. Penduduk di sini mendesak kerajaan untuk bertindak segera menjaga kesejahteraan mereka. Saya pun tak tahu pastilah, tapi yang pastinya bangunan ni memang nyamuk banyaklah kan. Buat apa? Ya pastinya kawasan ni memang denggi banyaklah. Ya. Yeah. Kawasan ni banyak denggi, banyak denggi. Memang banyak denggi lah. Saya pun tak tahu pasal nyamuk banyak kan. Masih terdapat puluhan lagi bangunan terbengkalai seperti ini di negeri Johor. Dari pandangan luar mungkin tidak memperlihatkan sebarang masalah, tetapi sekiranya diselidik mungkin memendam masalah yang lebih serius. Melaporkan untuk Malaysia Kini, Saminaden Munisami dan Vijay Kumar Raman.